Check the mic and make sure it sound right, boys. Apa tu video kita makan? Tak situ. It sound right, boys. Kau kawan jangan lupa like, subscribe, tell kawan-kawan kita nak masak ni. Kek bulu-bulu, tengok muka kek bulu-bulu sini. Assalamualaikum guys, hari ini Kia akan makan samyang. Samyang kamchi. Jom kita prepare sekarang. Telur separuh masak, favorite. Adakah telur ada telur sip? Kamchi. Shopee. Wah, berangi. Berasap. Berangi. Berasap berangi. Masak ni. Dan satu lagi. Satu lagi yang lontong spicy. Ini adalah yang stew type. Tapi dia masak air dia sikit je. Bagi creamy-creamy gitu. Sedap ni guys. Ayang! Ya! Yang susu yang. Mama! Cepat ambil cheese! Papa! Mama! Ambil cheese! Lepas tu kita ada telur separuh masak ni, Kish. Okay, telur pula. Telur pecah kilo. Satu. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Ni nak pecah. Cepat-cepat. Mama. Sekejap, kita tunggu. Mama Zola hantar. Cheese. Tarik. Sis. Semangkuk. Ya. Tengoklah kawan-kawan. Tapi saya nak tengok mama. Mama, mama. Nanti mama datang. Mama sampai, mama sampai. Mama sampai. Ye, mama cantik ni. Macam frozen lah. Nak masak ni. Besar bapak tu. Besar. Eh, aku kan ada lah. Tak banyak. Aku sikit je. Wah, hari ini bukan tak jadi. Jadi ni. Siapa cakap tak sedap? Sedap macam mama. Apa jadi ni? Ini dah kuali besar. Kuali besar. Thank you, mama. You're welcome. Ya, ini kita letak kat atas cheese. Apa lagi kita baca doa? Okey, baca doa. Okey. Baca doa. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban. Ya Allah, berkatilah rezeki kami dan jauhilah kami dari azab neraka. Ya Allah, bless and everything you give me and away from fire. Amin. Amin. You okay? Jom bagi papa buat tamil dulu. Tamil? Ha, okay. Chopstick ready, jom kita gao dulu cheese. Oh, cheese tarik tu. Oh, duduk. Bagi tarik yang ni. Ni, pegang ni. Apa tu lagi? Jom kita makan. Tak situ. Kita ada sini. Okay. Aduh, gas. Sedap kan? Bismillahirrahmanirrahim. Jom makan. Makan, makan. Sedap ni. Tarik cheese semangkuk. Bismillahirrahmanirrahim.
Wow. Boleh nampak dia punya merah-merah. Boleh tahan pedas kan? Sedap. Sakit. Tak. Macam kecil dia bentuk ni. Ini mama masak ada je kemasan ni. So ya, so much. Kepu ada cheese tarik tu. Ha, ni dia. Papa ada tadi cheese tarik. Oh, pak tu. Nak rasa cheese tarik papa pula ni. Lagi cheese tarik lagi. Jauh sebati. Tengah cheese dah. Pedas. Dia dah pedas sayang, dah kena apa-apa punya samyang. Nak telur tu, please. Telur tu? Alamak. Pendah sama-sama. Okay, ni tak kish. Harap-harap dia tak pecah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayah. Tak ada lagi. Cheers. Habis kencil tak habis. Kita habis dulu mana.
wah, masih terbang. Papa udah menel lagi. Aku ni dah cuamuk dah. Cheers guys. Bismillahirrahmanirrahim. Baru kena habiskan telur, habiskan tu air. Cepat, Papa. Kau tak apa dah. Sudah. Sedap. Habiskan air. Alhamdulillah. Hakim ni dah licin lah. Setiap nyaki semakin. Kita jumpa lagi untuk next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Ada cuut.